Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita mulakan pengajian kita dalam kitab Minhajul Talibin, dan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung, dan kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang taqwa. Amin ya rabbal alamin. Pada minggu yang lepas kita telah masuk ini kepada kitab Taharah, dan kita telah membicarakan berkenaan dengan definisi bagi perkataan kitab, dan begitu juga dengan perkataan taharah. Dalam segi bahasa kita ada tiga cara untuk, ataupun tiga makna. Kita ada taharah, tihara dengan tuhara. Maka kita membahaskan dengan panjang lebar minggu lepas berkenaan dengan tarif yang dibagi perkataan taharah berdasarkan nota yang saya berikan. Kita membahaskan ta'rif Al-Imam Qadhi Hussein, dan begitu juga dengan Syekh Ibn Qasim dan Al-Imam Nawawi dengan Ibn Hajar. Dan saya menekankan kepentingan untuk kita memahami ta'rif Imam Nawawi, sebab kebiasaan dalam kitab-kitab fiqh hari ini yang kita akan mendapatinya kembali kepada ta'rif Al-Imam An-Nawawi. Itu sebab Syekh Taha juga beliau menjelaskan dengan terperinci dalam nota yang disediakan oleh beliau. Dan selepas itu kita masuk kepada apa yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi apabila beliau menukilkan ayat daripada Al-Quranul Karim, dan bagaimana kita dalam mazhab Al-Imam Syafi'i kita mengeluarkan dalil daripada perkataan tahur. Ini adalah daripada makna mubalaghah dalam segi bahasa, dan perbezaan ini di antara tahir dengan tahur. Jadi perbezaan ini adalah perbezaan yang ketara di antara tahir dengan tahur. Selepas itu penulis ini memulakan dengan membicarakan tentang daripada syarat untuk kita mengangkat hadas dan menghilangkan najis adalah dengan menggunakan air yang dikenali sebagai air mutlak. Dan air mutlak adalah air yang tidak dikaitkan. Air mutlak ini secara ringkas, dia adalah air yang tidak dikaitkan dengan kaitan yang lazim. Betul ke tidak? Minggu lepas saya membicarakan berkenaan dengan kaitan yang lazim dengan kaitan yang terpisah. Kita ada qaidun lazim dan qaidun munfak. Yang dimasukkan air mutlak adalah air yang tidak dikait dengan kaitan yang lazim, dan kita memberikan misal air kopi. Maka kita mengkaitkan kopi kepada air. Ini yang dimasukkan dengan muqayyad, air yang sudah dikaitkan, maka dia telah hilang kemutlakannya. Kemutlakannya. Dan kaitan ini adalah kaitan yang lazim, sebab di mana saja kita mengangkat air ini, kaitan itu wujud. Air kopi yang tetap ini akan menjadi air kopi walaupun kita mengeluarkan daripada benjananya. Maka ini adalah daripada misal kita mengatakan air mutlak yang telah hilang kemutlakannya. Jadi bila kita mengatakan air mutlak, maksudnya air yang tidak berkait. Maka Al-Imam Nawawi memulakan kitab Minhaj dengan mengatakan daripada syarat kita mengangkat hadas dan menghilangkan najis adalah dengan kita menggunakan air mutlak. Selepas itu disyarahkan lagi apa yang dimaksudkan dengan air mutlak. Maka dia mengatakan wa huwa ma yaqa'u alaihi ismu ma'in bila qaid. Ini seperti mana kita mengatakan tadi, air yang tanpa ada kaitan. Saya rasa di sini kita berhenti pada minggu yang lepas. Ayo, bismillah. Qala Syekh al-Mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Fal mutaghayyiru bi mustaghna anhu ka za'faran taghayyuran yamna'u itlaq ismi al-ma'i ghairu tahurin wa la yadurru taghayyurun la yamna'u al-isma wala mutaghayyirun bi muhsin wa tinin wa tuhlibin wa ma fi maqarrihi wa mamarrihi. Minggu lepas juga saya memberikan nota berkenaan dengan yakni 6 perkara yang mana air tersebut
yakni bertukar, yakni sifatnya yang mana ia hilang, yakni kemutlakannya. Jadi insya-Allah nanti kita akan kembali yakni kepada apa yang kita bicarakan juga. Apa yang disebutkan dalam nota itu yang disebutkan khulasah ini, apa disebutkan oleh Imam Nawawi di sini. Jadi insya-Allah kita lihat ini kepada matan, dan selepas itu ini kita kembali kepada nota yang ini minggu yang lepas ini secara ringkas. Jadi kita lihat apa beliau mengatakan. Beliau mengatakan fal mutarayyu, yakni ai yakni yang bertukar, yakni sifatnya, bi mustarnan anhu, dengan yakni yang sesuatu yang ia dapat yakni dielakkan, dengan sesuatu yakni yang dapat dielakkan. Yakni apa maksudnya di sini? Bila kita mengatakan ai itu dia bertukar dengan sesuatu perkara yang mana ai dapat dielakkan daripada terkena perkara tersebut. Yakni sebagai misal, saya ada air ni di sini ni misalan. Saya ada air ni di sini dan ada orang ni misalan dia ambil air ni, dia buka apa? Cap ini dan dia meletakkan kopi di dalamnya. Maka sekarang kita menanyakan soalan, kopi ini adakah yang ni dia sesuatu yang mana kita boleh menghindarkan ataupun kita tidak boleh menghindarkan? Yang ni bila kita lihat ini nisbah di sini, kita ada kopi dan kita ada air. Adakah dibolehkan kita menghindarkan kopi daripada termasuk ke dalam air? Boleh ke tidak boleh? Kita boleh, betul ke tidak? Yakni air, kopi ini dia adalah sesuatu yang dimasukkan, betul ke tidak? Jadi kita boleh mengelakkannya kalau kita mahu. Kita boleh menghindarkannya kalau kita boleh mahu. Nampak? Maka ini kita mengatakan yastarni anhu. Yastarni ataupun mustarnan anhu. Iaitu maksudnya dapat dielakkan. Nanti selepas ini kita akan memberikan misal yang berkenaan dengan tak dapat dielakkan. Sekarang penulis ini membicarakan tentang air yang dicampur dengan perkara yang mana kita dapat mengelakkan perkara itu daripada bercampur dengan air, tetapi ia bercampur dengan air. Khalas, kita mengatakan air ini seperti ini, maka akan menghilangkan kemutlakan dari air. Jadi misalnya adalah kalau orang mencampakkan kopi ke dalam air, maka apa jadi ini kepada air? Air ini bertukar sifat, betul ke tidak? Air bertukar sifat ini dengan kopi. Maka apa hukumnya di sini? Kita mengatakan telah hilang kemutlakannya. Tidak dimaafkan di sini. Kenapa tidak dimaafkan? Sebab kita boleh mengelakkannya. Dia bukan ini satu perkara yang kita dapat, yang susah untuk kita nak elakkannya. Bukan ini satu perkara yang susah untuk kita nak kita elakkannya. Maka Imam Nawawi memulakan dengan mengatakan fal mutarayyiru bi mustarnan anhu mukhalitin tahiran. Perkara yang kedua adalah dia adalah benda mukhalid. Maka kita ada dua istilah. Pertama kita ada apa yang dimaksudkan dengan mukhalid, yang kedua kita ada mujawir. Mukhalid, yang dimaksudkan ini dengan mukhalid adalah sesuatu yang dapat bercampur. Sesuatu yang dapat bercampur. Ini kita mengatakan dia adalah mukhalid. Ini berbeza dengan mujawir. Mujawir adalah perkara yang tidak bercampur dengan air. Jadi kalau sekiranya perkara tersebut bercampur dengan air, dan syarat yang kedua adalah kita tidak dapat membezakannya dengan penglihatan. Ini sebagai misal, apabila kita masukkan gula ke dalam air misalan, maka gula sudah bercampur dengan air. Kita sudah tidak dapat membezakan lagi, betul ke tidak? Berbeza dengan mujawir misalan kalau saya meletakkan besi dalam air ataupun kayu dalam air. Boleh tak kita membezakan air dengan kayu? Dapat. Bila kita lihat kepada air, kita lihat ada kayu di dalamnya. Kita dapat membezakan, betul ke tidak? Tetapi beza kalau kita mencampak kopi misalan, ataupun kita mencampakkan ke dalamnya gula misalan. Apa jadi kepada air? Maka air tersebut telah bercampur dengan kopi ataupun gula, sehingga kan kita tidak dapat membezakan di mana kopi dan di mana air. Maksudnya dia sudah bercampur. Ini kita mengatakan mukhalid. Nampak tak? Ini adalah mukhalid. Manakala kalau dia tidak bercampur dengan air dan kita dapat membezakan dengan penglihatan, itu dikirakan sebagai mujawir. Jadi perkara yang pertama Imam Nawawi mengatakan dia mesti mustarnan anhu, iaitu dia dapat dielakkan. Perkara yang kedua, dia adalah jenis mukhalid dan bukan mujawir. Sebab nanti dia akan membicarakan tentang masalah mujawir. Dia memulakan dengan membicarakan tentang mukhalid. Ini adalah perkara-perkara yang akan menghilangkan kemutlakan air. Jadi yang kedua dia mengatakan mukhalidin tahirin. Dia mesti sesuatu yang suci. Jadi sekarang dia membicarakan tentang perkara yang dimasukkan ke dalam air, ada perkara yang
dia adalah perkara yang suci. Berbeza kalau najis. Najis ini air akan menjadi mutanajis. Itu akan disebutkan nanti selepas beliau membicarakan tentang perkara ini. Dan dia memberikan misal seperti apa? Kaza'faran. Ini adalah misal mukhalid yang suci, yang dapat dielakkan. Za'faran, semua tahu apa za'faran? Dalam bahasa kita pun panggil apa? Kita panggil saffron. Saffron dalam bahasa English. Dalam bahasa Melayu apa kita panggil? Za'faran. Alhamdulillah. Dalam bahasa Melayu juga kita panggil za'faran. Za'faran ni ibarat ini dia seperti apa? Dia seperti macam teh gitu kan. Jadi bila kita letaknya ini ke dalam air, maka dia bercampur dengan air. Maka dia adalah misal yang ini mukhalid. Dia bercampur dengan air. Maka Imam Nawawi menggunakan misal ini seperti yang ini za'faran. Maka dia mustarnan anhu, betul ke tidak? Dia dapat ini dihindarkan. Taghayyuran yamna'u itlaqa ismil ma. yakni dia merupakan perubahan yang menghilangkan kemutlakan yakni air. Apa yang dimaksud ini menghilangkan kemutlakan air? Sekali lagi ini kita mengatakan misalan kalau kita menandakan misalnya ini adalah air, betul ke tidak? Ini adalah air. Tetapi kalau kita masukkan yakni kopi dia bertukar sifat, dia menjadi warna kali hitam dan bau kopi dan rasa kopi, maka sekarang kalau kita menandakan sekali lagi apakah perkara ini, kita tidak akan mengatakan dia air, betul ke tidak? Apa yang kita akan mengatakan? Dia adalah air, dia adalah air kopi. Maka ini yang kita maksudkan, dia telah hilang kemutlakannya. Boleh faham insya-Allah? Dia telah yakni menghilang yakni kemutlakannya. Maksudnya di sini adalah dia adalah perubahan yang banyak, bukan perubahan yang sedikit. Manakala perubahan yang sedikit dimaafkan. Perubahan yang sedikit, kalau misalan kita ada air ni misalan, hanya sedikit saja kopi yang dimasuk yang ni ke dalam air ni. Tetapi kita lihat yang ni mungkin yang ni ada sedikit yang ni perubahan. Ini dimaafkan. Tapi kalau sekiranya perubahan yang banyak, macam mana kita nak tahu perubahan yang banyak? Perubahan yang banyak ada perubahan yang menghilangkan kemutlakan air. Maksudnya kita sudah tidak boleh mengatakan dia air lagi. Kita mesti mengkaitkan yang ini dengan air kopi. Dia sudah menjadi yang ini benda yang lain. Nampak tak? Ini yang kita maksudkan. Penulis ini mengatakan yamna'u itlaqa ismil ma'i. Yang mana dia menghindarkan kita menisbahkan air ini kepada perkara itu, disebabkan dia sudah bercampur dengan ini benda yang lain dan dia telah berhilang kemutlakannya. Boleh faham insya-Allah ya? Maka penulis ini mengatakan ghairu tahur. Maka ini adalah apa kita mengatakan khabar yang ini bagi jumlah. Ini seolah-olah penulis mengatakan fal mutaghayyiru, ini adalah yang ini mubtada'nya. Selepas itu dia mengatakan misalan air yang berubah, mustarnan anhu, kaza'faran, taghayyuran yamna'u itlaqa ismil ma'i ghairu tahur. Yakni dia bukan tahur tetapi dia adalah tahir. Boleh insya-Allah? Yakni bila dia mengatakan ghairu tahur, ini maksudnya dia adalah tahir. Kenapa tahir? Sebab di sini beliau sedang membicarakan tentang air yang bercampur dengan sesuatu yang suci. Jadi bila kita mengatakan hilang kemutlakannya, maksudnya dia asalnya tahur, sekarang ini dia menjadi tahir. Maka adakah dibolehkan kita mengangkat hadas dan menghilangkan najis dengan tahir? Boleh ke tidak boleh? Tidak dibolehkan. Yakni hanya dibolehkan kita menggunakan tahur. Jadi bila dia hilang ini kemutlakannya, maksudnya sudah tidak dibolehkan kita menggunakannya untuk mengangkat hadas dengan yakni menghilangkan najis. Selepas itu penulis membicarakan beberapa pengecualian. Yang ada perkara yang dikecualikan. Maka asalnya begini. Asalnya kita mengatakan air apabila berubah sifat, maka dia hilang ini kemutlakannya, maka dia hilang sifat tahuriyah. Ini juga lagi satu istilah. Biasa kita lihat kita fikir mengatakan yakni sifat tahuriyah. Tahuriyatul ma'. Tahuriyatul ma'. Bila kita mengatakan tahuriyatul ma', yakni maksudnya air tersebut adalah suci dan boleh menyucikan. Sifatnya yang tahur. Apabila dia hilang ini kemutlakannya, maka dia telah menghilang tahuriyatahu.
Dia telah menghilang ini sifat tahuriyahnya. Dan penulis ini mengatakan wala yadurru taghayyurun la yamna'u isma wala mutaghayyirun bi muksin wa tinin wa tahlubin. Perkara yang pertama sekali penulis mengatakan kalau sekiranya perubahan itu tidak menghilangkan kemutlakan, tidak ada apa-apa. Kalau ia tidak menghilangkan kemutlakan air, yakni seperti mana saya mengatakan tadi, misalnya saya ada air ni dan ada orang ini meletakkan sedikit ini kopi misalnya, sedikit saja, maka dia tetap ini dikirakan ini sebagai air. Nampak tak? Sebab ini dia ada sedikit ini saja perubahan, bukan ini perubahan yang ketara yang menghilang kemutlakannya. Maka kalau sekiranya perubahan ini yang sedikit seperti ini dia tidak menghilangkan kemutlakan air, maka dia dikirakan tetap air ini adalah air yang tahur, tidak ada masalah. Ini adalah perkara yang pertama. Yang kedua, yakni dia mengatakan wala mutaghayyirun bimuksin. Begitu juga kalau kita ada air dan kita biarkan air itu dengan waktu yang lama. Misalnya ini kita ada air dalam tempayan. Biasa kalau di kampung misalnya mereka letak air dalam tempayan. Selepas itu air itu ditinggalkan ini 2 bulan, 3 bulan ataupun hatta setahun. Walaupun ditutup ini misalnya. Selepas 2 bulan, 11, 3 bulan, maka sifat air berubah. Betul ke tidak? Ini berubah ini dengan sendirinya. Dia berubah yang ini dengan sendirinya. Yang ini air ini apabila kita membiarkannya dia akan berubah. Apabila kita membiarkan, ini kita mengatakan perubahan berdasarkan dengan muks. Dalam bahasa Arab dia adalah muksun. Muksun dan perkataan ini makasah, yang ini maksudnya menetap. Yakni air kalau sekiranya berubah sifatnya dan perubahan itu disebabkan dengan penetapannya, yakni maksudnya disebabkan ia ditinggalkan, ini dimaafkan. Walaupun ia berubah sifat. Walaupun ini ia berubah sifat, maka ia dimaafkan. Jadi kadang-kadang air misalnya kalau kita air ditinggalkan selama setahun misalnya, agak-agak warna air macam mana? Kalau kita letak air dalam tempayan, pada awalnya masya-Allah ini air bersih. Tapi lepas tahun yang ini, macam mana yang ini akan jadi kepada air ini? Mungkin ini dia akan berubah dalam segi warnanya. Begitu juga dalam segi rasanya, betul ke tidak? Begitu juga dalam segi baunya. Baunya juga yang ini boleh yang ini berubah. Maka ini tidak menghilangkan kemutlakannya walaupun ia berubah sifat. Kenapa kita mengatakan ini dimaafkan? Sebab di sini kita mengatakan seperti mana tadi kita mengatakan dia adalah sesuatu yang mana tidak dapat dihindarkan. Ini terbalik dengan apa yang kita membicarakan tadi. Tadi bila kita mengatakan misalnya kopi dicampak ke dalam air, ini kita boleh menghindarkannya. Tetapi air yang berada dalam tempayan dan dia perubahan ini berlaku dengan sendirinya, ini kita dapat hindarkan ke kita tak dapat hindarkan? Maka ini adalah perkara yang kita tidak dapat hindarkan. Dalam istilah ilmu fiqh kita mengatakan la yastaghni anhul ma. La yastaghni, yakni ia tidak dapat dihindarkan. Maka kalau sekiranya ia tidak dapat dihindarkan, Islam memaafkannya, dimaafkan. Tetapi kalau sekiranya ia dapat dihindarkan dan dia dicampurkan, maka ini tidak dimaafkan. Itu bezanya. Boleh insya-Allah. Jadi perkara yang kedua penulis mengatakan wala mutaghayyirun bi muksin. Ini maksudnya kalau perubahan itu berlaku disebabkan penetapan air di sebuah tempayan ataupun di sebuah tempat dan berlaku perubahan, maka ini tidak memberikan apa-apa kemuratan ini kepada air. Maksudnya dia tidak menghilangkan kemutlakan air. Seterusnya dia mengatakan watinin. Watinin ini juga minggu lepas saya membicarakan masalah ini berkenaan dengan tanah, ya. Yakni kalau kita ada air misalan, ada orang ini campak tanah ini ke dalam. Dalam bahasa Arab kita ada perbezaan di antara tin dengan turab. Tin dengan turab. Dalam Al-Quran ini misalan Allah Subhanahu wa taala apabila membicarakan tentang tayammum, Allah Subhanahu wa taala mengatakan fatayammamu sa'idan tayyibah. Yang dimaksud dengan sa'id adalah apa yakni yang keluar daripada bumi. Maka Al-Imam Syafi'i ini menafsirkannya ia adalah turab. Beza yang ini dengan tin. Tin yang dimaksudkan adalah turab yang basah. Kalau kita mengatakan tanah yang basah seperti tanah liat misalan, ini dalam bahasa Arab kita panggil tin. Tetapi kalau tanah yang kering dia adalah turab. Itu bezanya. Beza yang ini di antara turab ini dengan tin.
Maka kalau sekiranya seseorang itu dia mengambil tanah misalnya dan dia campakkan tanah ke dalam air sehingga kan warna air berubah. Air sekarang menjadi air tanah. Tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Apa sebabnya? Ada beberapa sebab. Sebab ini yang pertama, tanah ini ada asal dalam pensucian. Tanah ini ada asal dalam yakni pensucian. Apa maksudnya tanah ada asal dalam pensucian? Sebab kita dalam tayamum kita menggunakan tanah, dalam tatrib, yakni dalam kita samak daripada najis mughalladhah, kita menggunakan tanah. Ini yang kita maksudkan, tanah ini ada asal dalam taharah. Perkara yang pertama. Perkara yang kedua, tanah ini dia setakat yakni mengubahkan yakni apa kita mengatakan warna yakni air sahaja. Tetapi apa berlaku selepas itu, tanah ini kalau kita lihat dia akan turun yakni di bawah yakni air. Maka tanah seperti ini dia tidak mengubahkan ataupun dia tidak menghilangkan kemutlakan air. Jadi tanah adalah pengecualian. Walaupun seseorang itu dia mencampakkan tanah yang banyak misalnya ke dalam air, maka kita tetap boleh menggunakannya dalam bersuci. Dia tidak menghilangkan kemutlakan air. Selepas itu penulis mengatakan wa tohlub. Tohlub ini kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil algae. Dalam bahasa Inggeris kita panggil apa? Kita panggil algae. Yani air ini kalau kita biarkan misalan 1 tahun, 2 tahun dalam tempayan, jadi biasa apa yang akan berlaku? Algae akan keluar, betul kita tak? Dalam bahasa Melayu apa kita panggil ini? Lumut ya. Lumut akan kadang-kadang ini lumut ini dia banyak sekali ya. Hatta atas air pun ini keluar lumut. Kadang-kadang air ini kalau dibiarkan selama 1 tahun 2 tahun, atasnya semua yang tumbuh lumut. Jadi lumut ini di bahagian tempayan, lumut ini di bawah tempayan, lumut ini di atas tempayan. Kalau sekiranya air itu berubah disebabkan lumut, dimaafkan. Apa sebabnya? Ini balik kepada apa tadi kita mengatakan, sebabnya adalah ia tidak dapat dihindarkan. Macam mana kita nak hindarkan yang ni lumut daripada air? Sebab lumut dia tumbuh daripada air. Kita boleh hindarkan, kita tak boleh hindarkan. Kita tidak boleh ini menghindarkan, maka ia dimaafkan. Boleh insya-Allah. Selepas itu wa tahlubin wa ma fi makarihi wa mamarihi. Ada dua perkara di sini, makar dengan mamar. Makar dia adalah tempat isinya air. Yani perkataan makar ini seperti apa? Seperti tempayan. Seperti yang ini tempayan. Kalau sekiranya perubahan itu disebabkan tempayan, dimaafkan. Sebagai misal kalau ada orang misalnya yang dia baru beli tempayan daripada clay. Tempayan daripada clay. Selepas itu dia meletak air ke dalam tempayan. Selepas ini beberapa ketika, apa jadi kepada air tersebut? Air warnanya menjadi warna clay. Ini dimaafkan. Kenapa kita mengatakan dimaafkan? Sebab perubahan ini disebabkan makar. Perubahan ini disebabkan tempat tempayan. Jadi dia berbeza dengan muks. Tadi kita mengatakan muks. Muks ini waktu. Dia berkait ini dengan waktu. Manakala makar, dia berkait dengan tempayan. Dia berkait ini dengan tempat yang ia disimpan di dalamnya. Sama juga macam air pipe. Kita kalau minum air daripada pipe, ada bau pipe. Ini adalah misal kita mengatakan perubahan disebabkan dengan yakni makar dan mamar. Pipe ini lebih kepada mamar. Yakni mamar ini adalah tempat saluran dia berjalan. Makar ini seperti tempayan. Makar ini seperti tempayan, mamar ini seperti pipe. Yakni kita di Singapura misalan asalnya daripada air daripada mana? Ini masya-Allah Jasmine ya. Asalnya daripada reservoir, lepas itu yang ini diproses dan sebagainya kan. Lepas itu yang ini melalui yang ini piping dan sebagainya sampai ini kepada rumah kita. Bila dia sampai kepada rumah kita, kita masih bau Kita masih bau yang ini dia punya piping dan sebagainya, maka ini dimaafkan. Ini adalah misal kita mengatakan mamar. Dia adalah perubahan disebabkan dengan mamar. Mamar ini daripada perkataan marra, yakni sesuatu yang yang berjalan. Nampak tak? Zaman dahulu misalan ulama kita memberikan misal, mereka tap ini air daripada sungai. Jadi mereka menggunakan buluh.
Mereka menggunakan buluh, mereka ambil air daripada sungai pergi ke masjid. Nampak tak? Dekat masjid ini ada kolam. Zaman dulu biasa mereka melakukan sedemikian. Jadi kadang-kadang air ni bila dia berjalan di buluh ini, kadang-kadang buluh ini kotor. Ada binatang ini misalnya minum daripada air tersebut, dan kadang-kadang ini ada tai di binatang ini dan sebagainya. Cuma tidak diketahui. Tapi bila sampai yang ini dekat reservoir, air yang ini berubah. Nampak tak? Maka perubahan yang seperti ini dimaafkan. Perubahan seperti ini dimaafkan. Sebab ini dia adalah perubahan yang disebabkan dengan mamar. Dimaafkan. Seperti mana kita mengatakan perubahan disebabkan dengan makar. Perubahan yang disebabkan dengan makar juga yang ini dimaafkan. Ini semua adalah daripada kelonggaran di dalam Islam. Taib. Boleh faham insya-Allah ya? Tidak ada soalan ya? Okey, teruskan. Terus apa ni? وكذا متغير بمجاور كعود ودهن أو بتراب طريها في الأظهر. Sekarang ini kita akan lihat penulis akan membicarakan apa tadi saya mengatakan istilah mujawir. Jadi beliau memulakan dengan membicarakan tentang mukhalid, yakni sesuatu yang bercampur dengan air dan tak dapat dibezakan dengan mata. Ini kita mengatakan mukhalid. Manakala mujawir, dia adalah ini sesuatu yang dapat dibezakan dengan mata dan dia tidak bercampur dengan air. Apa bezanya? Maka penulis ini mengatakan di sini, wa kaza mutaghayyirun bi mujawirin. Yani dan seperti itu, dia mengatakan wa kaza, ataupun yang seperti ini. Yang seperti ini yang balik kepada apa? Balik ini kepada perkara-perkara yang dimaafkan tadi. Yang ini berkenaan dengan perubahan yang tidak menghilangkan kemutlakan air, perubahan disebabkan dengan muks, perubahan yang disebabkan dengan tanah, perubahan yang disebabkan dengan lumut. Ini semua tidak yang ini memberikan mudarat ini kepada air, tidak menghilangkan sifat tahuriyah kepada air. Seperti itu Imam ni mengatakan, kalau sekiranya perubahan itu disebabkan dengan mujawir, dengan sesuatu yang mengambil yang hukum yang ini mujawir. Dan mujawir seperti mana definisi tadi kita mengatakan dua perkara ya. Perkara yang pertama adalah sesuatu yang tidak bercampur. Perkara yang kedua dapat dibezakan dengan pemandangan. Dan dia memberikan misal seperti ka'udin, yang ini seperti kayu. Kayu yang ini dimasukkan ke dalam air. Maka ini tidak memudaratkan air. Ini tidak yang ini memudaratkan air. Yang ini maksudnya kita masih boleh menggunakan air tersebut dalam taharah. Au biturabin, seperti mana kita mengatakan apa dia? Waduhnin apa? Ka'udin waduhnin. Duhnin ini adalah minyak. Minyak yang ini dicampur ke dalam air. Minyak mengambil hukum mujawir dan bukan mukhalid. Apa maksudnya? Minyak mengambil ini hukum ini mujawir dan bukan ini hukum mukhalid. Kalau kita menanyakan soalan misalan, minyak ini dia bercampur dengan air ke tidak bercampur dengan air? Kita kalau meletakkan minyak ke dalam air, apa berlaku? Maka kita akan lihat minyak ini selepas beberapa ketika dia akan ada layer, betul ke tidak? Terpisah daripada air. Maka minyak mengambil hukum ini mujawir dan bukan ini hukum mukhalid. Sebab perkara yang pertama sekali dia tidak bercampur dengan air. Perkara yang kedua kita dapat melihatnya dengan pemandangan. Jadi kita dapat membezakannya. Maka kalau sekiranya minyak bercampur yang di dalam air, dicampakkan ke dalam air, dia tidak menghilangkan kemutlakan air. Boleh insya-Allah. Sama seperti kita mengatakan satu orang ini mencampakkan kayu ke dalam air. Seperti mana kita mengatakan ia tidak menghilangkan kemutlakan air, sama juga apabila minyak dicampakkan ini ke dalam air. Dan begitu juga ini tanah, seperti mana kita mengatakan tadi, disebabkan ini tanah ini ada asal ini dalam sifat taharahnya, walaupun turiha fihi, walaupun ia dicampak yang ini ke dalam air. Baik, di sini kita kena lihat bezanya. Beza tadi Al-Imam Nawawi yang ni pada awal dia mengatakan wala mutaghayyirun bi muksin wa tinin. Nampak tak? Yang ni air tidak ada apa-apa yang ni ke atasnya kalau sekiranya perubahan itu disebabkan dengan muksin
wa tin, yakni maksudnya tanah yang ada dalam air. Dia tidak memberikan kesan ini kepada air. Tetapi di sini dia menggunakan istilah turab turiha fihi. Tadi saya mengatakan perbezaan di antara perkataan tin dengan turab. Tin ini dia adalah tanah yang basah. Yakni tanah apabila bercampur dengan air, dia menjadi tin. Tetapi tanah yang belum lagi bercampur dengan air, itu sebab dia mengatakan turab turiha fi. Perkataan turiha maksudnya dicampakkan ke dalam air. Yakni maksudnya hatta dengan sengaja. Sekarang misalnya saya ada air ini, saya sengaja saya buka ini, saya masukkan tanah di dalam. Saya masukkan tanah di dalam. Adakah ia menghilangkan kemutlakan air? Tapi ada orang mungkin mengatakan, tapi ini dengan sengaja. Nampak tak? Ini kita mengatakan dapat dihindarkan, betul ke tidak? Dapat dihindarkan, kita tak dapat dihindarkan. Beza kalau sekiranya kita mengatakan misalnya air ini dalam perigi, dan perigi itu dibuat daripada tanah misalnya. Yang ini orang ini korek perigi misalnya, dan selepas itu yang ini air dimasukkan ke dalam perigi, maka sifat air yang ini berubah disebabkan ini tanah sekelilingnya. Ini seperti misal yang pertama tadi penulis mengatakan, dimaafkan, betul ke tidak? Dimaafkan. Tetapi sekarang kalau saya mencampakkan yang ini tanah ini ke dalam air, maka ini kita mengatakan la yastaghnil ma'anhu, betul ke tidak? Dapat dihindarkan. Ini pun kita mengatakan dia tidak menghilangkan kemutlakan air. Jadi maksudnya penulis nak menerangkan di sini, sama ada tanah itu memang wujud dalam air ataupun dicampak ke dalam air dengan sengaja, ia sama sekali tidak akan menghilangkan kemutlakan air sama sekali. Sebab tanah ini seperti mana kita mengatakan dia ada asal yang di dalam taharah, dan begitu juga apa kita mengatakan dia hanya yang ini mengkaburkan yang ini air tersebut. Selepas itu yang ini dia akan apa? Turun ya, dia akan turun yang ini ke bawah. Ini adalah sifat yang tanah Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan. Maka ia tidak ada masalah. Dia tidak menghilangkan kemutlakannya. Semua boleh faham insya-Allah ya? Ya. Boleh kiaskan dengan garam laut tak Ustaz? Garam laut ini betul. Sebab minggu lepas kita membicarakan tentang garam laut. Sebab garam laut ini dia ada asal di dalam taharah, maka dia tidak apa kita mengatakan yakni memberikan kesan yang ini kepada, dia tidak memberikan kesan yang ini kepada air. Berbeza dengan garam gunung. Garam gunung yang ini menghilangkan kemutlakan air. Ini tak sebab dalam Muqaddimah Hadramiyah pun ada kan, penulis sebut nama masalah. Kita boleh lihat. Apa dia? Penulis syarat je antara yang boleh lihat, tapi tanah ni kita boleh lihat. Di sini kan turiha dia masuk tanah keturun juga. Tapi garam ni dia tak. Sama juga yang ni garam laut ini, walaupun hatta kalau dicampak ke dalamnya. Sebab dia asalnya dia adalah tahur. Dia asal daripada air laut, dan air laut hukumnya tahur. Maka dia tidak hilangkan ini kemutlakan air. Selepas itu ini penulis ini mengatakan au biturabin turiha fihi fil adhar. Jadi sekarang ini kita telah sampai ini kepada istilah yang pertama disebutkan ini dalam bab tahar. Penulis ini mengatakan berkenaan yang ini dengan tanah yang dicampak ke dalam air. Dan dia mengatakan mengikut pendapat yang adhar. Apakah yang dimaksudkan dengan al-adhar? Al-adhar ini balik kepada qaul al-imam Syafi'i. Betul ke tidak? Jadi mengikut kepada qaul Imam Syafi'i berdasarkan dengan adhar. Dan kita mengatakan perkataan adhar ini, dia punya muqabil adalah pendapat yang kuat. Betul ke tidak? Dia punya muqabil ini adalah pendapat yang kuat. Maka ibarat adhar, maksudnya muqabilnya adalah pendapat yang dalilnya adalah daripada perkara yang kuat dalam segi hujjah. Jadi berdasarkan dengan al-adhar, ia tidak memberikan kesan kepada, tidak memberikan kesan kepada air. Dan antum kalau nak lihat misalan apa yang dimasukkan dengan muqabil, nanti insya-Allah wallahu alam ini mungkin lepas kelas ke apa kita boleh lihat kepada syarah. Kalau kita lihat kepada syarah Minhaj, kalau antum lihat misalan dalam kitab Mughnil Muhtaj ataupun kitab Kanzul Ghawibin, kitab Al-Mahalli, penulis ini akan mendatangkan qaul muqabil. Jadi pendapat yang adhar ini Imam Nawawi ini mengatakan
yakni dia tidak memberikan yakni kesan yakni kepada air. Air tidak menghilangkan kemutlakannya. Maka kaul muqabil yakni mengatakan dia memberikan kesan yakni kepada yakni kemutlakannya. Nah, akan tetapi pendapat yang mu'tamad adalah pendapat yang al-adhar. Ya. Yang azhar ni balik kepada yang sentence sebelum dia ataupun semua yang atas? Tak, sentence ini sebelumnya. Sebelum. Ya. Yang ini penulis ini sedang membicarakan berkenaan dengan masalah yang mujawir, dan selepas itu dia membicarakan tentang berkenaan dengan tanah. Kalau tanah disengaja yang dicampakkan ke dalam air, adakah yang ia menghilangkan kemutlakan ataupun tidak? Pendapat yang adhar, ia tidak menghilangkan kemutlakan. Ia tidak menghilangkan kemutlakan. Dan sebabnya seperti mana kita mengatakan, pertama sekali dia asal ini dalam ini taharah, dan perkara yang kedua pada hakikatnya tanah tidak mengubahkan air, tetapi dia setakat mengkaburkan saja. Yakni yukaddirul ma. Dalam istilah dalam ulama kita, yukaddirul ma, yakni dia mengkaburkan saja warna air, selepas itu yakni ia akan redap. Baik. Sekarang kita pergi yakni kepada seterusnya. Penulis ini mengatakan wa yukrahul musyammasu. Wa yukrahul musyammas. Makruh yakni hukumnya menggunakan air musyammas. Antum tulis ini, yang dimaksudkan dengan makruh di sini adalah makruh tanzih. Kita ada beza di antara makruh tanzih dengan makruh tahrim. Bezanya, pertama sekali kalau kita mengatakan makruh tanzih, maksudnya tidak ada dosa di dalamnya. Dia adalah perkara yang tidak disukai. Nampak tak? Tetapi dia tidak mendatangkan dosa. Berbeza dengan kalau kita mengatakan dia adalah makruh tahrim. Kalau makruh tahrim maksudnya berdosa bila seseorang itu melakukannya. Jadi mungkin ada orang menanyakan, jadi apa beza makruh tahrim dengan haram? Kalau makruh tahrim yang maksudnya ada dosa kita melakukannya, haram ini juga dosa kita melakukannya. Apa beza di antara makruh tahrim dengan haram? Bezanya adalah makruh tahrim ini dia berdasarkan dengan dalil zanni, manakala haram berdasarkan dengan dalil qat'i. Yani kita dalil ini kita ada zanni dengan qat'i. Kita ada zanniyatu dalalah dengan qat'iyatu dalalah. Bila kita mengatakan qat'iyatu dalalah, maksudnya pengharaman itu adalah sesuatu yang kuat, yakni dalilnya, yang mendatangkan kepastian. Seperti apa? Seperti zina misalnya. Allah Subhanahu wa taala mengatakan wala taqrabuz zina, janganlah kamu mendekatkan diri kamu kepada zina. Maka ulama kita tidak ada khilaf berkenaan dengan pengharaman seperti ini. Maka ini kita mengatakan qat'iyatu dalalah. Dia adalah qat'iyatu dalalah. Manakala zanniyatu dalalah ada khilaf. Dia ada yang perbezaan yang ulama tentang pengharaman yang ini misalan. Maka ini beza di antara makruh tahrim dengan haram. Manakala makruh yang ditanzih, dia adalah sesuatu yang tidak ada dosa yang ini di dalam. Tidak ada dosa yang ini di dalamnya. Kalau dalam ilmu usul fiqh ini apa kita mengatakan? Dia adalah yakni satu talab untuk menghindarkan diri kita daripada perbuatan itu dengan perintah yang bukan jazim. Dengan perintah yang bukan ditekankan. Berbeza dengan haram. Yang ini biasa kalau benda yang makruh ini misalnya yang kita ada ayat daripada Al-Quran ataupun perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagai misal, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, janganlah seseorang daripada kamu mendatang masjid-masjid kami setelah ini memakan daripada buah ini. Kita mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang seseorang makan bawang selepas itu pergi masjid. Ini bawang mentah. Dia makan ini bawang mentah, selepas itu yang ini dia masuk ke dalam masjid. Kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang perbuatan ini. Tapi ulama kita mengatakan larangan ini makruh ataupun haram. Maka kebanyakan ulama kita mengatakan ini adalah larangan yang makruh. Ini adalah misal yang dibagi larangan yang makruh.
maka dia adalah larangan, tetapi dalam segi jazamnya kurang ini daripada benda yang haram. Sebab ini benda yang haram, dia punya larangannya berdasarkan ini dengan kepastian dan apa kita mengatakan ditekankan akan perkara tersebut. Ini beza yang di antara haram ini dengan makruh. Manakala makruh tahrim seperti mana kita mengatakan dalil ini adalah dalil zanni berdasarkan berbeza ini dengan dalil qat'i ini bagi benda yang diharamkan. Jadi kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i menggunakan air musyammas, hukumnya adalah makruh tanzih. Baik, apakah yang dimaksudkan dengan musyammas? Ini yang kita akan bicarakan sekarang ini. Bila kita mengatakan air musyammas, maksudnya dia adalah air yang disidai, di bawah matahari. Yang ini secara ringkas, ini dia adalah air yang diletak bawah matahari. Dan kita ada beberapa syarat bagi sesuatu air itu. Sama ada yang ini ia musyammas ataupun yang ini bukan musyammas, saya ada hantar dalam WhatsApp group. Betul ke tidak? Jadi insya-Allah yang ini sebentar lagi kita akan kembali yang ini kepada syarat-syarat ini bagi musyammas. Kita akan lihat. Tetapi ala kulli hal, ulama kita mengatakan air yang ini seperti ini yang disidai di bawah matahari dengan syarat-syaratnya. Kenapa ia makruh? Disebabkan ulama kita mengatakan, mereka mengatakan apabila air itu disidai di bawah matahari, di dalam ini bejana yakni besi, pada negeri yang panas, pada musim yakni panas, nampak tak? Apa yang akan berlaku kepada air adalah akan keluar apa yang disebutkan sebagai zuhuma. Yang ni kalau dalam bahasa Inggeris mungkin kita panggil ada chemical reaction. Kalau air ni kita letak dalam besi, lepas itu kita sidai dia di bawah matahari di negeri yang panas pada musim yang panas. Jadi apa yang akan berlaku adalah akan keluar ini satu chemical reaction. Satu chemical reaction, dia akan naik ini ke atas paras air. Dan kalau kita menggunakannya, dia akan memudaratkan kulit. Kalau kita menggunakan air itu, dia akan memudaratkan ini kulit. Dan kita ada hadis yang dhaif yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha, barang siapa yang menggunakannya, maka ditakuti terkena penyakit baras. Penyakit baras ini dia adalah satu jenis penyakit yang mana darah dan oksigen tidak dapat sampai kepada bahagian kulit itu. Jadi dikatakan zuhuma ini apabila kita letak atas kulit kita menggunakan air tersebut dan dia terkena kulit, dia akan menutup apa kita panggil kita punya pores. Dia menutup pores, oksigen tidak boleh masuk dan juga darah ini tidak boleh mengalir. Maka dia boleh menyebabkan apa kita mengatakan, dia boleh menyebabkan dysfunction bagi body parts. Maka kita ada riwayat ini daripada Aisyah. Al-Imam Nawawi mengatakan hadis yang dhaif dalam Majmu' misalan. Dan selepas itu yang ini dikuatkan dengan Sayyidina Umar Al-Khattab. Dikatakan dari Sayyidina Umar Al-Khattab, beliau melarang orang menggunakan air musyammas. Beliau melarang orang yang menggunakan air musyammas. Dan larangan itu berdasarkan dengan tib. Berdasarkan dengan apa yang disebutkan oleh pakar dalam bidang ini pada zamannya. Dan Sayyidina Umar Al-Khattab ini dikatakan dia mempunyai ilmu dalam bidang obat-obatan. Sebagai khalifah, dia ada doktor-doktor yang memberikan advice kepada ni. Sebab Sayyidina Umar Al-Khattab ini mujtahid, betul ke tidak? Beliau banyak melakukan ijtihad. Jadi beliau ini apa yang biasa beliau melakukan adalah bila dia nak keluarkan pendapatnya, dia akan kumpulkan sahabat-sahabat Nabi SAW yang pandai-pandai ini, seperti Ibn Abbas radhiyallahu an, Abdullah bin Umar, begitu juga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Dan selepas itu dia akan panggil pakar dalam bidang ubatan. Maka dia akan panggil semua pakar-pakar. Lepas itu dia akan mengadakan mesyuarat. Dia akan menanyakan pendapat ini, dan selepas itu dia mengeluarkan isytihadnya. Maka daripada perkara yang disebutkan Sayyidina Al-Khattab, dia mengatakan bahawasanya air musyammas ini mendatangkan mudarat. Jadi ulama kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i, bila mereka mengatakan makruh menggunakan air musyammas, mereka kembali kepada hadis dari Aisyah dan juga apa disebutkan oleh Sayyidina Al-Khattab.
Sebab kita dalam ilmu hadis, kalau kita ada satu hadis yang daif, hadis daif ini dapat dikuatkan dengan riwayat yang lain. Hadis daif ini dapat dikuatkan dengan riwayat yang lain. Ini adalah daripada misalnya. Walaupun ulama kita mengatakan hadis Aisyah adalah hadis yang lemah, akan tetapi ia dikuatkan dengan apa? Ia dikuatkan ini dengan pendapat Sayyidina Umar Al-Khattab. Isyad ini Sayyidina Umar Al-Khattab dan Sayyidina Umar Al-Khattab dan Khulafaur Rasyidin. Maka itu sebab ini pendapat yang mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i, hukumnya adalah makruh. Berbeza dengan Imam Nawawi. Imam Nawawi daripada pendapat isyadnya sendiri, dia mengatakan tidak makruh air musyammas. Air musyammas tidak makruh. Tapi antum kalau baca Minhaj, Imam Nawawi mengatakan apa? Wa yukrahul musyammas. Baik. Dalam kitab kita kena faham perkara ini. Dalam kitab Minhaj seperti ini, beliau menukilkan mazhab. Manakala pendapatnya yang sendiri, pendapat ini sendiri, beliau menerangkannya di kitab-kitab yang lain. Sebagai misal beliau menerangkan dalam kitab Majmu'. Dan beliau berhujjah dalam kitab Majmu' misalan mengatakan air musyammas tidak makruh. Maka di sini bila kita baca wa yukrahul musyammas, ini adalah pendapat mazhab. Nampak tak? Dalam mazhab Imam Syafi'i, pendapat yang dipilih yang mu'tamad adalah air musyammas adalah air yang makruh. Walaupun sebagian ulama kita seperti Imam Nawawi dan sebagainya, mereka mengatakan tidak makruh. Sebabnya adalah tidak dapat dipastikan sama ada zuhumah ini wujud ke tak wujud. Jadi kalau kita ada bejana daripada besi, kita letak ini di bawah matahari, keluar ke ada ke chemical reaction. Jadi ia bukan satu kepastian. Maka ulama kita seperti Imam Nawawi mengatakan dia tidak makruh. Dia tidak makruh. Melainkan kita boleh memastikan yang berdasarkan dengan kepastian bahawasanya perkara ini betul-betul wujud dan dia memudaratkan, maka ia boleh mendatangkan pengharaman dalam menggunakan air musyammas kalau sekiranya kemudaratannya berdasarkan dengan yakin. Kalau sekiranya kemudaratannya berdasarkan dengan zan, maka ia makruh. Seperti mana ramai daripada ulama kita mengatakan ia adalah makruh sebab ia berdasarkan dengan zan, bukan didasarkan dengan yakin. Baik, sekarang kita akan kembali kepada nota ya. Kita dah berapa minit? 52. Okey, antum lihat ya. Okey. Tak silap saya hantarkan syurutul ma'il musyammas, ada 9 syarat. Semua dapat? Tengok. WhatsApp. Sebab dia ada beberapa nota di sini. When you send, bila Tak ada. Sekejap. ini dia. Sekejap ya. Oh, okey. Nanti sekejap ya. Saya send sekarang. Okey, antum lihat sekarang. Ini adalah daripada syarat-syarat ini bagi air musyammas. Yakni kalau syarat-syarat ini wujud, makruh kita menggunakan air tersebut. Yang pertama dia mengatakan ayakuna fi qatrin har. Air tersebut di bawah matahari di kawasan yang panas. Syarat yang pertama. Di negeri yang panas ataupun kawasan yang panas. Kawasan yang panas seperti apa? Seperti negeri Yaman misalan. Negeri sebahagian daripada negeri Timur Tengah. Seperti di Kuwait, Hijaz. Maka ini dikirakan sebagai negeri yang panas, yang mana bila datang dia punya summer, dia punya kepanasan cecah lebih 40 degree Celsius. Berbeza dengan negeri kita. Negeri kita ini ibarat apa? Negeri tak panas, tak sejuk. Betul tak? Kita adalah negeri yang pertengahan. Ada sebagian negeri sejuk. Apa tak? Seperti negeri Iceland, Norway. Ini semua dikirakan sebagai negeri
Negeri yang sejuk. Musim panas mereka pun tak begitu, tidak begitu panas. Maka air musyammas tidak ada di tempat-tempat seperti itu. Jadi pertama sekali adalah dia berada di kawasan yang panas. Yang kedua, an yakuna waqta saif, pada musim panas. Sebagai misal negeri Yaman, di Tarim ini misalan, kalau musim sejuknya, Masya Allah ini sejuk, menggigil-gigil Kalau kita ambil wudu, dia punya kesejukan itu, betul-betul sejuk. Lebih-lebih kalau kita pergi Sana'a misalan, dia punya sejuk ini luar biasa. Tetapi Masya Allah bila masuk musim panas, dia punya kepanasan, kalau biasa orang Singapura tak tahan. Sebab kita tak pernah rasa kepanasan seperti itu. Kita kalau walau macam mana kat Singapura pun kita nak komplain, kita panas lah apa, cuba pergi. Kita kalau kat sana musim panas, baru kita tahu apa yang dimasukkan dengan kepanasan. Sehingga kan kalau angin tiup dia menambahkan kepanasan. Sebab dia punya angin ibarat seperti apa? Seperti macam apa? Kita buka oven kan, macam keluar dia punya breeze, dia punya hot breeze. Baru kita akan faham ini yang dimasukkan dengan negeri yang panas. Jadi dia mesti pada musim panas, sebab dia ada musim sejuk dan musim panas. Maka musim sejuk tidak ada air musyammas. Betul ke tidak? Walaupun kita sidai di bawah matahari, air tersebut tidak akan menjadi panas seperti di musim panas. Yang ketiga, an yakuna fi ina'in muntabi'in ghairin naqdain. Dia mesti berada di bejana yang dibuat daripada besi. Ini yang dimasukkan dengan fi ina'in muntabi'in. Antum boleh lihat, dia mengatakan apa? Muntabi'. Lihat kepada perkataan ini. Muntabi' dalam bahasa Arab apa maksudnya? Maksudnya bila dia diketuk, dia ada form. Boleh faham insyaAllah? Besi ni, kalau kita ada besi, sama ada stainless steel ke apa ke, kalau kita ambil ketuk besi dan kita mengetuk besi, apa jadi kepada besi? Dia akan apa? Dia akan kemek kan? Ini yang dimasukkan dengan muntabi'. Bila diketuk, dia tidak pecah, tetapi dia akan kemek. Berbeza dengan plastik. Plastik bukan muntabi'. Betul ke tidak? Berbeza dengan kayu misalnya. Jadi dia mesti daripada bejana ya. Betul lah. Dia daripada bejana yang diperbuat daripada besi. Selain daripada emas dan perak. Kenapa ini emas dan perak? Sebab emas dan perak diketahui bahawasanya zuhuma ini tidak keluar daripada bejana daripada emas dan perak. Dan perkara yang kedua, diharamkan menggunakan bejana daripada emas dan perak. Diharamkan kita menggunakan bejana yang dibuat daripada emas dan perak. Ini semua akan disebutkan nanti. Jadi ini nombor yang ketiga. Yang keempat, fi badanin adami. Ia digunakan pada badan manusia. Makruh menggunakan musyammas kalau ia digunakan pada badan. Tetapi kalau kita mengambil air musyammas dan kita basuh baju, tak ada masalah. Adakah makruh? Tidak. Jadi makruh ini kalau sekiranya ia digunakan pada badan. Sebab ini ia makruh disebabkan ia memberi kemudarat kepada apa? Kepada badan. Jadi kalau kita menggunakannya bukan kepada badan, dia tidak makruh. Begitu juga kalau kita fi badanin adamiyin aw hayawanin yusibuhul baras, yang mana boleh memberikan mudarat, sama ada kepada manusia ataupun yang ini kepada hayawan. Yang kelima, an yasta'milahu hala hararatihi, iaitu dia menggunakan air tersebut pada keadaan panas. Ya? Nanti akan datang. Ada khilaf ini dengan Ibn Hajar, bawah sekali nombor 9. Yang kelima an yasta'milahu hala hararatihi, yakni menggunakan air musyammas pada ketika panas. Yakni maksudnya air itu tengah panas, tapi beza kalau air itu sudah jadi sejuk. Satu orang dia letak air dalam bejana besi, dia letak ini di bawah matahari panas pada waktu siang. Selepas itu dia biarkan sampai malam. Bila dah masuk malam, air dah sejuk. Maka sekarang kita mengatakan hilang makruhnya.
hilang makruhnya. Jadi bila dia benda makruh apabila dia pada ketika ia panas. Yang keenam, an yajida ghairahu. Kalau sekiranya dia mendapati air lain selain daripada musyammas. Tapi kalau sekiranya dia tidak ada air melainkan air musyammas, tak makruh dia menggunakan. Boleh faham insya-Allah? Satu orang ini misalnya dia ada banyak air. Macam kita di Singapura ini banyak air. Misalnya ni, kalau kita mengatakan air musyammas, kita ada banyak air yang lain boleh kita gunakan. Maka baru kita mengatakan makruh menggunakan air musyammas. Sebab kita boleh menggunakan air lain. Tapi kalau satu orang miskin yang ni misalnya di padang pasir, tengah padang pasir, dia tidak ada air lain kecuali air musyammas, maka hilang makruh. Sebab ini dia berhajat kepada air. Yang ketujuh, an yakunal waktu muttasa'an. Yakni ada waktu yang banyak. Dia belum lagi melakukan salat, dia nak mengambil wuduk. Maka ada lagi 3 jam misalnya, baru yang ni masuk zuhur. Dan dia ada air musyammas saja. Maka sekarang kita mengatakan makruh dia menggunakan air musyammas dalam wuduk. Kenapa? Sebab dia boleh cari air lain dan dia ada waktu untuk cari air lain. Beza kalau lagi 5 minit nak masuk waktu asar. Dia tidak ada air melainkan air musyammas. Maka ini kita mengatakan tidak makruh dia menggunakannya. Dia boleh menggunakan air yakni musyammas. Yang ke-8, an la yatahaqqaqad darar, iaitu dia dalam keadaan dia tidak mendapatkan kepastian akan kemudaratannya. Sebab kalau dia mendapat kepastian dengan kemudaratannya, haram yakni dia menggunakan. Tapi kalau dia tidak dapat kepastian, makruh. Ini yang tadi saya mengatakan berdasarkan dengan zon. Betul ke tidak? Kalau sekiranya kemudaratannya berdasarkan dengan zon, makruh hukum ni asal. Tapi kalau sekiranya kemudaratannya diasaskan dengan keyakinan, misalnya yakni 100 doktor mengatakan air ini kalau engkau menggunakannya dia akan mendatangkan baras, dia akan menyebabkan anggota badan akan hilang fungsi. Apa hukum ni sekarang? Haram ini kita menggunakannya. Sebab ia berdasarkan dengan keyakinan. Nampak tak? Ia berdasarkan dengan ini keyakinan. Namun juga tentang masalah rokok misalnya. Rokok ulama kita ada khilaf haram ataupun makruh. Sebab ini mereka khilaf adalah berkenaan dengan adakah kemudaratan rokok ini berdasarkan dengan keyakinan ataupun zon. Maka ulama ini yang mengatakan makruh, mereka mengatakan dia berdasarkan dengan zon. Rokok memberikan kemudaratan zon. Tapi yang ini ulama yang mengatakan haram, ini mereka mengatakan ia berdasarkan dengan keyakinan. Jadi mana satu yang betul? Kemudaratan yang rokok ini berdasarkan dengan keyakinan ataupun dengan zon? Maka ulama Hadramut daripada dulu yakni mereka mengharamkan rokok sebab mereka mengatakan ia kemudaratannya adalah berdasarkan dengan keyakinan. Kemudaratannya berdasarkan dengan keyakinan. Manakala ulama-ulama sekarang yang mengatakan rokok itu makruh, mereka iktiraf bahawasanya rokok ini memberikan kemudaratan dengan keyakinan, kita dapat faham ia memberikan kemudaratan. Tetapi mereka menggunakan satu kaedah dalam ilmu fiqh yang mana mereka kaedah tersebut adalah umumul balwa. Yakni apabila ramai orang yang terkena dengan masalah ini, yang isap rokok dan dengan berjuta dan beratus ribu dan sebagainya, maka mereka menggunakan kaedah umumul balwa. Maka ditakuti kalau difatwakan ini haram, maka ia boleh menyebabkan yakni kepayahan dan kesusahan dan masalah dan sebagainya. Maka ia setakat untuk meringankan. Ini juga perkara yang kita harus ini memahaminya. Apa yang dimaksudkan ini dengan umumul balwa. Kita dalam ilmu fiqh kita ada istilah ini. Ya? Tak, dia ada berkenaan dengan ini, dia adalah makruh tanzih ni. Mereka mengatakan makruh tanzih. Jadi yang ini sebab ini saya membicarakan tentang rokok. Sebab istilah ini bukan saja bagi air musyammas. Ini apa saja kita dalam Islam, apa saja perkara yang mendatangkan kemudaratan, maka Islam mengharamkannya. Tapi kemudaratan itu mungkin berdasarkan dengan zon, mungkin berdasarkan dengan yakin. Nampak tak? Jadi air musyammas bila ulama kita mengatakan makruh, kenapa mereka mengatakan makruh? Sebab kemudaratan dia berdasarkan dengan zon. Tapi kalau sekiranya seperti mana yang nombor 8 mengatakan Allah yatahaqqaqad darar, kalau dia yakin ia mendatangkan kemudaratan, maka diharamkan ke atasnya menggunakan air tersebut sebab ia memberi kemudarat kepada dirinya. Yani Syekh Taha ini pernah mengatakan
daripada perkara yang ajib tentang rokok ni, hatta orang yang jual rokok akan mengatakan rokok ini mudarat. Sebab rokok ini kalau kita lihat dia punya paket, dia akan tulis apa? Smoking kills. Tapi dia yang jual ni sekarang. Dia yang jual. Ini adalah perkara yang ajib. Rokok saja, benda-benda lain tak ada. Mana ada benda lain yang ni, misalnya satu orang nak jual satu benda, lepas tu dia mengatakan kau jangan kau lebih baik jangan makan benda ni sebab dia mudarat. Betul tak? Rokok saja. Benda-benda lain semua yang ni orang akan cakap kebaikan, betul tak? Tentang kelebihan dan sebagainya. Tetapi ajib yang ni. Sehingga kan apa? Keyakinan akan kemudaratan ni hatta orang yang menjual yakin. Bukan saja yang ini, orang yang menjual juga yakin. Ajib. Yang ke-9, ini soalan hantar tadi, an yakuna fi badanin hayyin la mayyitin inda Ibn Hajar. Yang ke-9 adalah menggunakan air musyammas pada badan manusia yang hidup, bukan yang ni mayat. Ini adalah di sisi Ibn Hajar. Berbeza yang ni dengan Imam Ramli mengatakan makruh yang ni menggunakannya pada badan orang yang sudah meninggal dunia. Dah exactly 1 hour. 5 minutes. Jadi insya-Allah ya, kita berhenti di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas sami'ul 'alim. Waqtim bisalihati a'malin wa ajrin Allah yakrim qul subhanahu wa ta'ala azza wa jalla. Ya. Imam Rabi kata tak makruh kerana nak curamkan mayat.